Turunkan lah. Diturunkan ke dituruni? Gila, peak racing warna merah. Marah. Macam mana Bomberman? Bomberman? Kita sikit. Tengok sini. Alah, malu-malu pula. Ni. Hai, okey. Ni enjin nak bawa ni? Kimia. Lepas tu nak break laju ke apa? Oh, laju lah. Ni dia break boy. Tu dia. Pakai petrol mahal, pakai minyak mahal pun dia pergi macam ni noh. Dah, tegur kita sekarang. Pasang apa ni? Oh, dia dah sensor dah. Oh, dia macam ada pelampung kan tu. Bahaya sikit. 7 kali nampak. Dah roleh. Sekarang kita pasang yang baru punya. Ini yang baru punya, nampak kilat-kilat punya. Ini baru laju bos. Nampak baru punya. Berkilat-kilat punya baru punya. Sekarang kita tengah pasang baru punya bos, baru punya. Mau pasang. Mau pasang bos, mbak. Nak minyak. Nanti ini kita buka kerembal. Grandpa pasang ni kan.
Okey, kita dah siap dah. Okey, kita kena naik dah. Oh, tu situ. Okey. Ni enjin mana ni, bang? Chevrolet. Bang Pro kita pasang. Pro. Oh, ni tadi Pro ni. Okey, orang pasang oh. Oh, dia punya makinya. Okey, bos. Jalan. Oh, ini kita baru buat general overhaul. Baru siap lah. Siap dindor bos. Chevrolet. Terus. Oh. Mantap. Kita tengok ni dah. Dindor bos siap lah. Olah lah. Kain putih atas, turun bawah putih. Okey, macam mana naik tadi bos? Bos. Macam ni tak dapat apa. Okey. Okey, baik bos. Baik bos.